Selamat datang ke Shubong. Ada apa yang boleh saya bantu, Encik? Saya ada cerita ni orang kat sini wangi yang best. So, saya nak cuba satu lah, Mak. Oh, Encik datang tempat yang betul. Minyak wangi kami menjadikan harga yang mampu milik, iaitu RM35 sahaja. Iya ke? Minyak wangi harga macam ni bukan tinggi ke? Mana ada? Minyak wangi kami lain daripada yang lain tau. Nak tahu kenapa? Jom ikut saya. Kalau Encik nak tahu, minyak wangi kami dibuat oleh pekerja-pekerja kami yang berpengalaman. Dan apa yang bestnya, minyak wangi kami dibanjir di kilang kami sendiri. Wow! Kilang sini? Betul tu, Encik. Apa yang membuatkan minyak wangi kami berkualiti adalah ia dibuat di kilang kami yang mendapat pensijilan GMP, iaitu mengikut dan memenuhi segala peraturan dan piawaian yang telah ditetapkan. Tambahan lagi, segala bahan-bahan untuk membuat minyak wangi disimpan dengan rapi di tempat yang betul. Dan tak lupa juga, minyak wangi kami akan melalui beberapa pemeriksaan teliti sebelum dikeluarkan dan digunakan oleh pelanggan kami. Macam kalau macam tu, saya nak pergi program sebelum satu. Nak cari wangi yang berkualiti dengan harga mampu milik? Syukur pula jawapannya. Nak wangi? Syukur pula!